Adik misap tau. Saya dengar ni. Saya ambil yang ni. Masa cari kan. Masuk semua dalam mulut. Buang dalam ni. Nak makan ni tak nak. Jangan ada. Duduk sini. Ni, duduk. Buka lah. Bapak. Oh. Tu ayam tu. Asyik baik ni benda ni. Sedap. Tenang. Letak dulu. Dia nak makan yang ni sini. Adik kena makan banyak adik. Lagi 4 bite baru adik boleh masuk. Oh, ni yang tu ini sorok ke? Oh! Oh! Ha? Ada benda tak? Hello. Saya suruh benda ke tak? Tak. Ha? So benda satu je. Apa benda? Itu dah baking. Saya suruh apa benda? Saya jangan ambil. Ya, oh, kat situ ke? Tak ada. Mana? Apa-apa? Thank you. Oh, tepi-tepi ni. Alah, kena rosak ke semuanya ni? Kenapa? Tengok. Tengok ni. 1, 2, 3. Asalnya Mimi suruh kita main kat sini. Wah. Jangan bagi tak nampak. Betul lah main kat depan tu lah. Alah. Tempat besar. Sini ada. Duduk kat tepi tu apa. Itu tak nak pasal dia lembut lagi. Kat situ. Ada naik kat sini. Tengok. Jadi, jom. Kakak dia main kat sini. Ada.